Upacara pengebumian Tun Abdul Taib Mahmud dijangka diadakan selepas solat zuhur di tanah perkuburan Demak Kuching sekitar pukul 1.30 petang esok. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah mempublisikan mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-265 di Istana Negara. Kali terakhir mesyuarat itu diadakan adalah pada 31 Januari selepas iaitu mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-264 khas sempena istiadat melafaz dan menandatangani surat sumpah jawatan yang di-Pertuan Agong ke-17. Status representasi pegawai polis kontroversi Inspektor Sheila untuk membatalkan pertuduhan menyebabkan kegusaran orang awam dengan membunyikan horn kereta dalam tempoh lama ditetapkan pada 20 Mac depan di Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur.